filter. What? Hi everyone. Oh wow. Saya macam kejap playing with filters sekejap. It's weird. Okay, no filter. Hai semua, Assalamualaikum. Hai Nur Anis Ashikin. Okay, so hari ini special takeover. Mira akan take over selama beberapa I don't know, sampai habis 5 hingga 6 tutorial. Hari ini Mira akan tunjukkan very basic tutorial. Sangat simple, sangat senang untuk pakai masa raya nanti ke, atau during Ramadan, atau anytime. Daily wear pun boleh pakai gaya tudung ni. So it's very simple. Hai Na. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mira Fika. Nanti save live ni. Yes, nanti Mira save live ni. Okay. Okay, so hari ni Mira akan tunjukkan beberapa basic tutorial. Ada yang menggunakan shawl, ada yang menggunakan square, dan ada beberapa jenis kain. Sebab lain kain, lain gaya dia. Kadang-kadang ada some of the kain susah sikit nak gayakan, ada sesetengah kain senang sikit nak gayakan. Anyway, you guys can hear me clearly kan? Sebab Mira pakai AirPods. Boleh tak? Tata tertib. Ya, dengan penuh tata tertib Mira tunjukkan. Mira pakai makeup tak tu? Tak, kebedak je. Panas. Boleh? Okay, so boleh kita start sekarang? Can. Okay, first thing first, kalau nak pakai tudung dengan kemas, cantik dan tahan lama, as in tahan lama maksudnya tudung tu tak bergerak sampai ke petang, dia kena ada inner yang sangat-sangat selesa. Inner yang selesa, macam Mira hari ni pakai inner neck lah. Sebenarnya Mira jarang pakai inner neck, cover neck sebab panas. Cuaca Malaysia panas kan. Tapi boleh pakai ada inner neck untuk jenis kain cotton. Jenis kain cotton. Macam ni kain cotton, so dia meresap peluh lah. Jadi taklah kita rasa panas sangat. Make sure kena ada inner yang bagus, inner yang selesa, tak terlalu ketat tapi tak terlalu longgar, just nice. Kain cotton, Mira prefer kain cotton. Ada banyak jenis kain inner. And kalau boleh, kalau bagi sesiapa yang rambut tak berapa nak panjang sangat tu, ataupun tak berapa nak tebal, kena pakai sanggul. Sanggul, bagi dia naik sanggul tu supaya bila kita pakai tudung dia ada volume, nampak cantik, terletak kemas. Paling penting, jarum. Jarum kena ada jarum yang tajam. Kalau Mira prefer personally, kalau jarum, Mira tak suka jarum yang ada mata tau, yang ada kepala macam ni. Mira tak suka benda ni. Jauhkan sikit. Tak apa, nanti Kak Mira tunjuk full. Kak Mira tak suka Kak Mira, siapa ni? Okay. Jarum yang ada kepala ni. So Mira prefer jarum yang tak ada kepala, tak ada mata. So ini nampak lagi cantik. Okay. So kita start dengan tutorial yang pertama. Tutorial ni sangat-sangat simple, senang, basic, tapi dia kemas je. Okay. So ini adalah shawl daripada Galeri Ariani. Material dia it's chiffon silk. Chiffon tapi dia licin sikit. Okay. So okay, letak sama panjang. Kemudian pinkan di belakang. Pakailah peniti ke apa ke. Lepas tapping kat belakang. Kemas ketat. Make sure dia tekap dengan dahi kita.
Selain kita selimpang macam tu saja dah siap, itu senang sangat. Kita nak bagi dia nampak ada volume sikit pada bahagian atas ni. So Mira akan ambil kain di belakang ambil, bawa ke depan. So bila kita bawa ke depan, kita pin dekat depan macam ni. Sebab setengah orang tak berapa confident nak pin dekat belakang, kata pipi besar lah, nampak pipi tembam lah, apalah. So don't worry, because this style kita akan cover balik pipi tu dengan tudung yang kita ambil ke depan tu, kita cover dekat bahagian sini. So tutuplah pipi ni, nampak? Tutup separuh, tutup, dan pakai brooch sini. Faham, tarik ke depan. Nanti boleh cuba dekat rumah, okay? So dah tarik ke depan. So it's actually, look ni nampak macam kita pakai ada inner yang sama warna dengan tudung. Faham tak? Macam nanti orang ingat ini inner dan tudung kita, tapi it's actually the same thing. Satu shawl saja, satu tudung saja. Kemudian yang ini suka hatilah. Macam Mira selalu bawa sebelah saja macam ni. Tapi kalau in case nak dua-dua belah pun boleh juga. Kan? Macam tu. Sekejap, main tarik kemas sikit lah. Kan? Macam ni je. Dah siap. Senang kan? Tapi dia nampak kemas dan cantik. One more tips Mira nak ajar macam mana nak tarik drip tudung supaya kemas. Kalau nak pakai, nak bagi drip tu nampak kemas, janganlah ambil sekaligus kita selimpang macam tu. Mungkin sesetengah tudung, sesetengah kain, material kain nampak kemas kalau kita selimpang macam tu saja. Tapi ada sesetengah kain dia perlu ditarik dengan betul. Sebagai contoh, kita ambil lapisan yang menggelembung ni, selalu akan ada satu lapisan dekat bahagian belakang telinga, kita akan gelembung macam ni. Tarik ke bahagian bahu yang kita nak bawa tu, dan tarik slow macam ni. So jadi kat sini sungguh dia nampak kemas. Okay? So tarik macam tu. So it's up to you guys, nak labur ke, nak macam ni. Mira buat jatuh sebelah bahu, tapi nak penuh pun boleh, nak very clear, nak nampak ketat dan kemas, in case nak nampak baju kan. Ataupun nak satu ni jatuh, ini keluarkan pun boleh. Hai Allah. Pakai tudung ni kita adjust je, adjust ikut suka hati, ikut suka rasa nak macam mana. Okay, so kalau macam Mira dah pin kat sini, jap, kita ambil jarum satu, pakai dia dekat sini. Jadi macam ni. Mira kat belakang lagi sebab ada dinding, so dia jadi macam ni. Okay? Belakang memang pendek. Belakang memang pendek kalau kita tengok. Tapi sebenarnya kan pendek kan, tapi sebenarnya dia boleh adjust. In case kalau ada sesiapa nak cover bahagian belakang, nampak tak lebihan tudung belah kanan ni, you can just bawa ke sini, pin dekat sini. Faham? Pin dekat sini. So belakang dia akan fully covered, penuh tudung labur. So boleh cover back sekali. Okay? Senang je. Sebab one thing yang Mira tengok baju Shawl Raya this year semua macam very loose tau. Jadi Mira tak suggest atau tak galakkan sangat untuk pakai gaya tudung yang terlalu not messy, tapi macam complicated sangat. So dia patut pakai yang kemas saja supaya dia nampak very clean and simple. Okay? Kak Mira apa nama tudung? Ini tudung shawl biasa je, tudung shawl biasa. Kak Mira akan pakai galiran ni lah, tapi rasanya tudung shawl biasa macam ni kat mana-mana pun ada. Mana Thailand dah siap? Dah siap tu dah cakap dah tadi kan. Okay, so this is the first basic tutorial. Sangat simple, sangat kemas. Bila-bila masa pun boleh pakai. Cepat je kan. So Kak Mira akan tunjuk Mira akan tunjukkan another tutorial. This one pun slightly simple. Kejap This one pun slightly simple. Okay, kita ambil warna grey.
Okay, Mira buka lah. So yang ni hanya menggunakan 3 jarum saja. 3 brooch. 2 brooch, 1 jarum. 1 jarum tadi kat sebelah bahu. Ni 1 brooch dengan 1 brooch lagi dekat belakang tudung. Ya, saya tengok live awak ni semua ada adik. Okay. Alright. So tutorial yang kedua pun very basic style sebab ini adalah daily style Mira. Rasanya ramai kot yang tahu tapi Mira tunjuk je in case. So this one, so this one kain chiffon juga. Sebelah kiri panjang, sebelah kanan pendek. Jangan ukur. Okay. Sebelah kiri panjang, sebelah kanan pendek. Kemudian pinkan di belakang leher. Okay. So make sure dia kemas, lekat pada muka. Pada sesiapa yang nak jarum kiri kanan pun boleh, shouldn't be no problem. Tapi tak nak jarum pun tak apa. In case kalau rasa takut dia ternaik, boleh jarum dekat sini, jarum dekat sini. Okay. So yang belah kanan panjang ni, tarik dekat sini. Kita pinkan dekat sini. Pinkan dekat sini. Ada airport, susah. Okay. Pinkan dekat sini. Tujuan Mira jarum dekat sini sebab kalau yang tak pakai inner neck, nak cover leher lah kiranya kan. Tapi ni sebab Mira pakai, shouldn't be no problem. Dan yang panjang ni bawa ke atas kepala. Tada! Kemaskan. Kemaskan. Jarum dekat belah kiri. Okay. Di bahagian bawah ni terserah pada anda. Kalau nak labur boleh biarkan. Tapi kalau tak nak labur, nak nampak dia kemas, kita tarik je ke belakang. Okay. Bagi Mira dia nampak cantik lah kalau dia kemas sikit. So kita cantikkan drape dia ni. Ni cantik bawah sikit. Adjust up. Kenapa kabur? Kabur ke? Sini clear je? Kabur ke tak? Kenapa selalu buat tutorial tapi tak jadi? Macam mana? Kenapa tak jadi? So ni kemaskan, bawa ke kanan dan ambil jarum. Jarumkan. Why tak clear? I go. Okay. Sini okay lah. Kabur lagi. Kabur tak? Sebab sini clear. So belakang dia jadi macam ni. Belakang dia jadi labur. So kemas lah. This one, 1 brooch kat belakang, 2, 3. 1 brooch kat belakang, pin ada, jarum ada 1, 2, 3 sahaja. Kabur ke? Alamak.
Tapi sini clear. So Mira nak buat apa ni? Aina, Mira nak buat apa? Nak kena off ke? Pause pula. Tak boleh tahu je lah. Camera couple, sini very clear. Tapi nampak je tak apa, okay.